Yeah, I really enjoying today's riding. I'm very happy together with you. Alright, so hari ni kita ada ride dengan Modenas X Kawasaki. So kita akan pergi ke Pantai Morib. Kita akan pergi ke Cafe Cikgu. Right, jom. Okay guys, sekarang kita dah sampai di Cafe Cikgu. Sekarang ni kita tak tahu lah dengar bunyi kereta ke tak. Aku rasa dengar, so kita ulang balik. Okay, kita dah sampai dekat Cafe Cikgu. Sekarang ni kita dekat Cafe Cikgu. Cikgu apa kita tak tahu. Jom kita pergi tengok apa yang ada. Nak tanya apa menu yang menarik sini? Yang paling special kat sini set kari kambing. Lepas tu apa roti Arab kari kambing pun paling ramai orang minta lah. Yang dalam kawah-kawah ni? Kawah-kawah ni, yang ni set gulai daging salai, yang ni set patin tempoyak, yang ni set asam pedas jenahak. Okey. Nasi ayam pun ada. Kena try semua? Kena try semua. Macam-macam. Bang, order bang? Apa ada? Kita pakai ni, scan QR code. QR code je? Abang ni lain macam lah. Okey, kita dah habis selesai makan tengah hari dekat Cafe Cikgu ni. So sekarang ni kita nak gerak balik. Kita akan pergi yang mana nak isi minyak dulu, isi minyak. Lepas tu baru kita gerak. Diorang tengah shooting, ambil gambar kat belakang tu. Sekarang ni kita dekat Pantai Morib, Pantai Batu Laut. Nama pantai ni Pantai Batu Laut. Ni pantai, sini batu. So, how was the ride today? Yeah, I really enjoying today's riding. I'm very happy together with you. So what motorcycle that you ride? Yeah, I like this model, and this model is rebadged Modenas, but this spec is keeping original. So, but the price is much affordable than before. If you have a chance, please try it.